lutut dia tu memang tepat-tepat kena dekat bontot kereta dan menyebabkan tulang peha dia patah tu. Saya nak share pengalaman saya ketika musim Hari Raya, sebab lalu banyak kes kemalangan motosikal berlaku bila nak menjelang Hari Raya. Ada satu kes tu saya masih ingat lagi, di mana motosikal tu, sebab sekarang kereta banyak jam, lepas tu motosikal dia akan mencelah, dia cuba mencelah, dia dengan speed yang sangat laju dan mungkin dia tak perasan kereta ni bagi signal untuk masuk ke lorong sebelah dan motor tu pom langgar. Bila langgar, lutut dia tu memang tepat-tepat dekat bontot kereta dan menyebabkan tulang peha dia patah tu. Dan bila ambulans ambil dan bawa dia ke bahagian kecemasan, kita tengok memang kaki dia tu pendek sebelah sebabkan tulang peha dia patah. Oh, periknya bila tengok keadaan macam tu. Dan apa yang berlaku lah, kita memang terpaksa buat pembedahan dan memang berhari raya di hospital lah. So cuba untuk berhati-hati di hari raya, elakkan daripada kemalangan berlaku. Share info ini.